Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ala nami Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Akan nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala subhanahu wa ta'ala fi kitabil karim, la yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. Ashabul jannati humul faizun. Sadaqallahul azim. Kepada tuan-tuan imam, tuan nazir, seluruh pimpinan barisan masjid, para muslimin dan bapak-bapak yang hadir, syukur pada Allah kerana hari ini masih Allah pilih kita datang ke rumahnya, terus sama-sama tak jemu-jemu menambah tokok amal ibadah kita pada Allah Subhanahu wa taala, agar ibadah yang kita laksanakan, program yang kita hadiri, yang dihadiri pada para malaikat Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah nantinya catatan beliau ya akan kita lihat ya bima baik dan buruknya ketika sampai hari akhirat nanti. Di dunia ini kata Rasul, tanam sajalah, tak dapat apa-apa upah. Sembahyang tak dapat upah, ya, puasa tak dapat upah, haji malah keluar duit tak dapat upah apa-apa pun, malah kopak, ya, belanja banyak, ya, tak dapat apa-apa kat dunia lah, ya. Sebab tu pasal tak dapat apa, setengah orang tu kalau tak dipanggil haji dia marah pasal tak dapat apa-apa, ya. Nanti apanya insya-Allah akan diambil sekali sampai ke alam akhirat. Kat dunia ini kata Rasul, ad-dunya mazra'ikatul akhirah. Dunia ini peladangan cocok tanam untuk dihasil semua tanamannya ke negara akhirat. Bima ia baik dari bima buruk. Kullim ri'im bima kasabat rahik. Kita akan terikat dengan apa yang kita tanam. Ya, wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Kalau kita banyak tanam benda yang baik, akan makan buah yang baik. Tanam buah yang pahit, akan makan buah yang pahit. Ya, di samping itu juga tazkirah kita dengari sepenuh hari Jumaat yang mulia ini. Di samping tazkirah Jumaat akan dibaca oleh khotib nanti, agar takwa yang dipesan oleh khotib akan masuk dalam hati kita. Ya, dengan tazkirah yang kita dengari, rawatan bagi hati, takwa masuk, akan kita ya ikut apa yang Allah suruh dan apa yang Allah larang kepada kita. Dia termasuk orang yang berkata-kata, akhir zaman ini banyak orang berkata-kata macam-macam kan ya, tentang Islam ni lah, pasal hati tak dirawat, katalah macam-macam kata. Malah khutbah Jumaat yang lepas pun disebut, ya, ada yang berkata Islam ni agama yang dengan yang lain sama saja. Podo wae, agama ni sama saja. Ada ya yang cakap tu dosa besar yang cakap. Ya, ke Islam tak sama. Agama ciptaan Allah yang betul, yang maha kuasa dengan Tuhan yang tak berkuasa lain, dia tak sama. Ya, agama Hindu atau orang dia cipta oleh Tuhan yang tak betul. Ya, sebab tu dia salah. Tak sama dengan kita. Tuhan yang betul, Tuhan yang maha kuasa, penciptanya, bukan nabi yang cipta. Wa ma yantiqu anil hawa in wa illa wahyu yuha. Ya, semua yang kata Muhammad itu wahyu daripada Allah. Benar agama yang Nabi bawa itu ya Allah yang cipta. Tak sama sekali apa saja benda pun. Contohnya manusia boleh buat apa saja kat dunia, tak sama dengan Allah. Manusia kat dunia boleh buat apple, kan? Allah juga buat apple. Manusia boleh buat limau kat dunia ini, Allah juga buat limau. Manusia buat pisang kat dunia ini, Allah buat pisang. Tapi tak sama pisang, apple, limau yang manusia buat dengan Allah. Kalau makan apple manusia buat, pisang yang Allah buat, limau yang manusia buat, pisang yang manusia buat, yang makan tu akan pindah alam. Ya. Dengar tak aku cakap ni? Manusia buat pisang ke pasar raya itu banyak pisang plastik, anggur plastik, apple plastik, ya, dia punya limau plastik. Cuba makan, cubalah. Kalau tak pindah alam, kau tak anggap.
Dia kena percaya dia angguk tu. Isyarah percaya. Kalau dia yang melongot tanda tak percaya. Bahasa angguk itu bahasa isyarah percaya. Gitu. Kan? Tak sama. Allah yang buat dengan manusia buat. Mana ada sama? Manusia boleh buat manusia patung dengan kita sama? Tak sama. Ya, manusia boleh buat manusia. Buat patung tu banyak patung manusia buat. Manusia lah namanya kan ya. Tapi tak sama dengan Allah yang buat. Sebab tu kau cakap pula agama ni sama saja. Tak. Agama tak sama saja. Lain. Pasal agama Allah inna din indallah al-Islam. Agama si Allah hanyalah satu, iaitu Islam. Yang kita ada ni lah. Perlu kita jaga Islam kita ni, kita rawatan dengan tazkirah dan sebagainya. Ya, tajuk yang kita bawa pada tengah hari ini tentang rukun iman yang keempat lah, kita akan bincang sikit pada tengah hari ini. Setelah kita bincang dengan ahli sunnah wal jamaah pada sesi yang lepas, rukun iman yang pertama, yang kedua percaya pada Allah yang pertama, yang kedua percaya pada Rasul Allah, yang ketiga percaya kepada kitab Allah, yang keempat percaya pada hari kiamat, kelima percaya kepada qada dan qadar, ya. Yang keenam untung dan baik daripada Allah Subhanahu wa taala. Rukun iman tu mantap pada kita, tak ada sak, tak ada ragu, maka termasuk kelompok-kelompok orang yang beriman. Kalau salah satu daripada slack, maka tak termasuk firqah, kumpulan orang-orang yang beriman. Sebab tu kita jangan ragu-ragu, perlu hilangkan sak dan ragu. Sebab terlepas sembahyang jangan lupalah pegang kepala atas kepala, letak atas kepala. Jangan leher, bukan kepala sini lepas sembahyang. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Letak atas kepala sana. Bacalah doanya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma azhib. Ya Allah, engkau campakkan dalam otak aku ni perasaan ham, ragu-ragu dan hazan, duka cita. Lepas sembahyang tu. Bukan begitu, bukan. Salah. Imam Syafi'i tak ajar begitu. Imam Syafi'i ajar tak pada tahun bunumbun sana. Bismillahirrahmanirrahim. Baca Allahumma azhib. Ya Allah, ya Tuhanku, dengan nama Allah kau campakkanlah. Azhib, kau campakkanlah jauh-jauh daripada otak aku ini perasaan ham, ragu-ragu. Ya, dan hazan, duka cita. Buang. Begitu. Ya, kata Wahbi tu bid'ah, Nabi tak buat. Biarlah dia. Pasal Wahbi dipandu Quran dan hadis. Kita tak, kita pakai 4. Kita Quran, hadis, ijma ulama dan qiyas kan. Untuk selamat akhirat besok pakai 4 tu lah untuk selamat. Ya, pasal kita bukan ahlinya tentang Quran. Kita bukan ahlinya tentang hadis. Walaupun Nabi kata tinggal 2 takkan sesat kita ni. Tapi kalau kita yang pegang kita akan sesat. Kata Nabi apa? Taraktu fikum amrain, aku tanya kamu 2, in tamassaktum bihima, pegang 2 itu, kata Nabi lan tadilu abada. Kamu takkan sesat untuk selama-lamanya. Tapi siapa yang tak sesat, nama tu yang saya sebut dulu. Siapa nama orang tak sesat pegang Quran hadis ni? Yang tak sesat namanya Imam Syafi'i. Dia takkan sesat pegang 2 tu. Namanya Imam Maliki. Dia pegang 2 takkan sesat untuk selama-lamanya. Imam Hanafi nama orang itu, dia takkan sesat untuk selama-lamanya. Imam Hambali nama orang itu, dia takkan sesat untuk selama-lamanya. Kalau kita yang pegang Quran hadis tu, confirm kita akan sesat. Nanti menghukum orang yang haram jadi halal, yang halal jadi haram. Baca talqin bid'ah, mengharamkan benda yang halal, kan kafir. Ikut ahli sunnah wal jamaah. Ikut ahli sunnah wal jamaah, barang siapa mengharamkan benda yang halal, dia kafir. Al halalu bayyinun, al haramu bayyinun. Ya, hukum yang 5 itulah. Ada hukum haram, ada hukum wajib, ada hukum sunat, makruh, harus. Gitulah. Kahwin 2 apa hukum? Kahwin 2 apa hukum? Tak jawab. Hukum kahwin 2 hukumnya harus. Dia tak sunat. Harus saja bolehlah. Itu pun dengan syarat adil. Kalau tak adil seorang sajalah. Pasal kalau asli ramai nanti ke akhirat, kalau 3 masuk surga, 1 tak masuk, kita ikut tak masuk. Itu susahnya kita ni. Ya, kalau isteri masuk neraka ke akhirat besok, kita akan masuk neraka. Tapi kalau anak yang masuk neraka, bapa tak ikut. Kalau anak yang masuk neraka, bapa tak ikut.
Kalau isteri yang masuk neraka, kita ikut. Nah, itu yang jadi susah tu. Tapi ialah laki-laki tak nak kahwin 3 ya bodoh kan dia. Terpaksa aku yang cakap ni lah ya. Dia nak juga kan ya. Kalau tak nak ya bodoh. Misal. Tapi fikir-fikir ya. Sebab tu kata Allah, fa in tanaza'tum fi syai', bukan apa kata Allah? Fankihu ma tabalakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba wa in hibtum alla ta'dilu wa wahidah. Kalau kau takut tak boleh adil, satu sajalah. Takut-takut nanti kalau dimasuk neraka kita akan ikut. Nah, ya, kalau anak masuk neraka lantaklah sana. Ya, bapak tak ikut. Bapak masuk neraka, anak tak ikut, isteri tak ikut. Kalau bapak masuk neraka, isteri tak ikut, anak tak ikut. Kalau anak pergi neraka, bapak tak ikut. Tapi kalau isteri masuk neraka, suami ikut. Itu yang susah tu. Ya ke? Ya ke? Kalau tak percaya orang cakap. Misal, ya tu. Bisa kata gitulah. Tapi nak adik ni senang kan ya, bukan susah. Adik kan malamnya kan ya. Ikut syarat ada tu malamnya, bukan makannya, bukan bajunya, bukan baju dolai, bukan itu bukan syarat. Syarat tak pernah ajar gitu. Ya, bukan makannya sana segantang, sini segantang, sana kembung, bukan gitu, bukan itu tak termasuk adil. Adil ikut syarat meletak sesuatu pada tempat, gitu. Ya, yang ada itu malamnya 2 malam gitu. Bukan jimatnya, bukan jimat 2 round. Dia mati suaminya, bodoh. Dia semasa makan kopi kapal api, kopi janda. La ilaha illallah, nak adil. Orang tak nak ngaji, kahwin 2. Sebab itulah lagi banyak salah adil. Jimat pun nak sama 2 round. Oh, dah. Engkau isi 4 pun seminggu 2 round saja. Ikut syarat untuk kesihatan badan. Isteri 4 seminggu 2 round saja, tak boleh lebih. Ya. Tak percaya orang cakap. Bisa. Itu kalau kita pandu, sebab tu kita supaya jangan sesat, wajib kita taklid. Hukum taklid segi syarak ni mardud, ditolak oleh Allah. Hukum taklid ikut jari ni. Ini kata jari ni tak dipakai ke syariat. Siapa yang cakap din jari ni tak jadi, ni tak jadi, ni tak. Orang ilok jari ni tak jadi. Contohnya gitu, pasal dia taklid. Tapi dalam konteks ini kita wajib bertaklid. Bukan sunat, wajib bertaklid. Ikut imam yang faham. Ya, Quran dan hadis tu, supaya kita jangan sesat, supaya selamat hari akhirat nanti. Jangan ragu-ragu. Ya, mazhab yang faham, Imam Syafi'i kita. Belajar 4 mazhab boleh. Oh, Imam Hambali sebenarnya nazar tak perlu pada wudu. Boleh ikut belajar, tak apa. Untuk ilmu tu tak apa. Belajar 4 mazhab. Bila Maliki kita belajar, Hambali kita belajar, ya Hanafi kita belajar, boleh. Tapi beramal tak boleh. Beramal jangan talfik, campur aduk. Ya, kejap Syafi'i, kejap Maliki, kejap Hambali. Jangan. Kecuali berlaku masakoh. Masakoh sembahyang Syafi'i Jumaat 40 orang, kurang tak sah. Dan masakoh berlaku qawid. Fatwa oleh Yais dan Sultan, 6 orang. Silakanlah pindah mazhab lain. Sekarang tak boleh. Sekarang 500 orang. Kalau 30 orang yang hadang tak boleh sembahyang Jumaat, dia kembali pasal tak masakoh. Dulu sebelum ini sembahyang 6 orang boleh, sekarang tak boleh. Sekarang kalau 30 orang yang datang kena sembahyang zuhur. Asal tak masakoh lagi dah 500 orang. Misal kata gitulah. Contoh, mazhab lain boleh. Boleh 2 orang pun boleh sembahyang. Sebab tu golongan Wahabi dia sembahyang kat rumah 2 orang. Asal berjamaah. Nabi tak kata jumlah, cuma kata berjamaah. Al-jum'atu hakun wajibun ala kulli muslim bil jamaati, kata Nabi gitu. Tak cakap jumlahnya berapa. Imam Syafi'i letak suasana berlaku pada zaman Nabi itu 2 orang, kenapa? Wakil tu dibawa lah ke sini. Kan? Zaman Nabi sembahyang tarawih 8 rakaat. Kita 20 rakaat. Tengok wakil dia, apa berlaku hadis tu. Sebab tu orang ngaji hadis wajib dia belajar wakil hadis. Kalau ngaji Quran wajib belajar nuzul Quran. Baru dia faham Quran tu. Tapi tak boleh amal juga. Kena orang yang faham Imam Syafi'i, rujuk dengan dia lah supaya jangan sesat.
akhirat besok kalau ikut dia confirm insya-Allah. Ulama yang tak sesat ya memang kat Mesir pelajar-pelajar kitab syariah semua merujuk kitab dia. Ibadah dah ada Imam Syafi'i siapkan, dah senang. Tak payah kita cari hadis lagi. Nanti cari hadis mengkum orang. Ini bid'ah, ini tak sunnah. Ini bid'ah, ini tak sunnah. Nabi tak buat. Ini yang berlaku ni. Ada hadis umum kan, kata Nabi, man sannata sunnatan hasanatan. Itu hadis umum. Barang siapa yang buat satu benda yang baik, bizruha man amila biha, diamal oleh orang yang ikut ini. Kentrong tong baik tak ikut syariat. Baik diamal orang tong orang meninggal. Kalau baik tong rohnya dah keluar, badan dah kosong, bahasa Jawa. Kan? Tong rohnya dah keluar, badan dah kosong. Nak panggil orang sembahyang tong Nabi tak buat tong tapi man sanata sunnatan hasanatan, benda yang baik. Tong surahnya masih kosong, surahnya masih kosong, surahnya masih kosong, song lepak kat luar sana, dalam masih kosong lagi. Dah penuh lah masjid je, balik. Dah masjid penuh lah, bagi beduk. Isi medeng, isi medeng, Jawa. Nabi buat? Nabi tak buat. Hadis umum dah pakai. Contohnya lah. Apa hukum kentong? Haram tak? Contoh. Apa hukum kentong? Haruslah ya. Kan? Senang. Ada meninggal tong senang. Siapa meninggal ya? Sekarang orang meninggal pun tak tahu. Di rumah tak tahu pasal tak kentong. Di mana tu disiapkan ke speaker? Tuan. Haji Hussein bin walah kalau mek mati tak payah tong kan senang. Sekarang tak ada bid'ah. Pasal apa? Pasal taikul mazhab. Sebab itu kita wajib bermazhab untuk selamat akhirat besok hari kiamat. Ya, kalau taikul mazhab kita boleh pasal kita menghukum orang yang haram jadi halal, yang halal jadi haram. Ada yang pakai zaman lah ya, yang banyaknya itu ya semuanya lah bid'ah. Ya, bismillahirrahmanirrahim bid'ah. Subhana rabbil azimi wa bihamdi bid'ah. Nabi tak, Imam Syafi'i tak kata gitu pun. Imam Maliki pun tak kata bid'ah. Imam Maliki pun tak kata bid'ah. Yang walaupun dia tak baca, walaupun tak kata bid'ah. Imam Maliki. Imam Hanafi pun tak baca itu, dia tak baca Subhana rabbil azimi wa bihamdi, tak baca. Imam Malik Hanafi tak baca, tapi dia pun tak kata itu bid'ah. Yang pakar hadis Quran pun tak kata bid'ah. Tiba-tiba kita pula kata bid'ah lah, apalah, tak sunnah, Nabi tak buat lah. Contoh. Tak? Joget tak bid'ah pula dah. Joget tu lah bid'ah. Kat TV tu buka aurat tu dah bid'ah. Tak cakap pula. Yang sembahyang dah untuk memecahkan kita. Siapa kumpulan dia? Nama ketuanya Ahmad bin Abdul Wahab. Nama ketua kumpulan tersebut. Yang popular dah mati puluh tahun, ratus tahun dah dulu dah mati. Tapi ajaran masih berkembang sampai hari ini. Ya, golongan Wahabi itu. Sebetulnya jaga-jaga lah. Ya, kita pegang fiqahnya, pegang Imam Syafi'i. Kalau tauhidnya kita pegang Abu Hasan Asy'ari, lebih selamat. Pasal ulama yang faham, kalau tauhid, belajar tauhid pegang dengan Imam Abu Hasan Asy'ari. Kalau ilmu fiqh kita belajar dengan Imam Syafi'i. Ilmu tasawuf kita belajar Imam Ghazali. Sudah tarekat yang sahih, confirm sampai ke Nabi tarekat tu. Tak payah tidak hu yahu tak payah. Imam Ghazali tak ajar kita pun. Ya, tentang tarekat tersebut. Misal kata gitulah, tasawuf. Tu Imam Ghazali ulamanya yang pakar, yang telah pun dipakai oleh ahli sunnah wal jamaah sebagai kiamat besok. Ya, kita pandang sikit Abu Hasan Asy'ari punya pandangan ni tentang hari kiamat. Kita baca sikit tanda-tanda kiamat lah ya. Kiamat tu akan datang besok, entah bila masanya. Dia tak desak, tak ragu, tak percaya hari kiamat, dia kafir pasal dia akidah, dia tauhid. Ya, kiam bangun semula setelah mati. Dah mati, kita ada hidup dua kali, hidup dua kali, mati dua kali. Ya kita ya. Ya,
Mati yang pertama kita telah lalui masa kita berada alam janin, alam roh. Kita mati yang pertama kali. Ya, ini hidup yang pertama kali, alam fana ni. Hidup sekali sudah, mati sudah dah mati dah pertama dah selesai dah. Kita mati selama 9 bulan. Tak berapa ribu tahun sebelum tu lah, sebelum masuk dalam janin tu. Bila masuk dalam roh kita, dalam rahim ibu, baru mula-mula Allah hidupkan kita apa yang mula-mula hidup dalam janin, telinga. Telinga hidup dulu dalam janin tu lah. Kemudian baru mata. Mula-mula hidup telinga. Sebab tu kalau bapa masa ngandung baca Quran, ada kesan pada kandungan tu. Kalau bapa tu nyanyi, ada kesan pada kandungan tu. Pasal dia dengar. Kalau kita sujud sajadah tu bacanya apa? Tentang ciptaan Allah yang pertama tu, kata Allah, sajada wadhiya lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa saqqasamahu. Kan? Itu sajada wadhiya lillazi khalaqahu wa sawwarahu. Muka kita ni, bentuk muka kita ni, wa saqqasamahu wa basamahu, pendengaran kita, wa basarahu, pada kita punya penglihatan. Itu dah masih hidup pertama tu lah, gerak tu. Sampailah kat dunia ni, ini hidup kali pertama. Kita akan mati kali yang kedua bila nantilah. Nantilah, tak berapa tahun kita kat sini, masa roh tiup tu takkan ajalnya, bila masanya, jodohnya dengan siapa, rezekinya siapa yang ada. Sebab tu barang mereka yang anak ramai takut tak boleh makan, dibunuh anak tu, dia syirik pada Allah. Pasal bagi makan tu Allah, bukannya kita, segi zahir kita. Saya masa bujang, belum kahwin, susah. Belum gaji pinjam ceti. Dah kahwin apa? Boleh senang. Rezeki Allah kasih, rezeki anak kita, bukan rezeki kita je tak? Jangan takut dengan rezeki ni. Sebab tu kalau tak kahwin satu susah, kahwin dua, gitu. Dua susah, tiga, gitu. Iyalah, misal kata gitulah, contoh. Ini kali pertama kita hidup ni. Yang kata Nabi, ad-dunya mazra'ikatul akhirah. Bila masa kita akan mati nanti, rahsia daripada Allah. Seorang pun tak boleh beritahu bila tarikh mati kita. Kalau istikharah tanya pada Allah, wallahu alam. Kalau tunjukkan ke tidak, tak tahulah. Cuba istikharah tanya pada Allah bila tarikh kita mati. Yang tahu tarikh mati, ada beberapa orang yang tahu tarikh mati. Yang pertama orang kena hukum gantung, dia tahu tarikh mati. Kalau orang tu nak tahu tarikh mati, isap dadah, ngedah dadah, tahu tarikh mati. Orang kena gantung tu untung lah kalau Islam. Dia mati tahu tarikh mati dia. Sebelum mati pula Pak Imam datang kat dia, mat, engkau redha ya mat, ada ketuan Allah, engkau takdirkan Allah mati macam ini, engkau redha lah ya. Ikut aku mat, ikut aku, istighfar mat, ikut aku. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Ucap syahadah mat, asyhadu an la ilaha illallah. Ikut mat, ikut, wa asyhadu anna Muhammad sallallahu. Baru cep. Untunglah dia. Nabi kata barang siapa mati akhir kalamnya mengucap kalimah tauhid la ilaha, dah pergi surga. Untung dia tu. Kalau boleh dah nak tahu orang mati dia. Aku tak suruh nanti sudah dah belum. Misal dia taruh mati macam kita tak tahu. Cuma tanda-tanda itulah ada sikit rambut dah putih macam saya, tapi tarikh mati tepat malaikat pun tak tahu. Mereka cabut nama tu pun kalau Quran dia tak tahu. Bila tarikh kita akan mati ni, tak tahu. Bila cabut kita, dia malaikat pun tak tahu. Jangan kita lagi tak tahulah. Cuma tanda-tandanya lah ya, rambut dah putih macam saya ni lah, pinggang pun dah sakit. Cuma kata apa pensarah daripada UITM, saya ada khusus jenazah di Taman Kemuning Banting tu dengan jatah agama. Saya pegang kapan, yang kawan saya pegang ceramah, dia berjakim, saya jais pegang kapan, dia masjid pegang tanam, saya pegang kapan. Yang jakim bagian ceramah, dia kata tanda mati besar ni besok kalau berlaku pada kita ni, dia bergerak, pusat bergerak, gitu pusatnya tu, kata dia sebulan lepas tu kita akan mati. Kalau dah gerak gitu, pusatnya gerak gitu, tanda ni tu, sebulan lepas tu kita akan mati. Tapi bukan hadis, bukan, tapi dia kajian di mana, wallahu alam. Penserah tu aku nak sempat tanya kita apa yang rujuk tu, aku tak tanya. Masa sebut kapan mayat kan, sebut kapannya apa pengakuan jenazah
Yang mandi dengan klorok dan sebagainya lah. Khusus di Banting baru-baru ini saya wakil jata agama dengan seorang kemuning depan badi polis Banting tu, kita bawa kusuk kat sana, dia kata gitu, dia gerak tu saya, itu sebulan lepas tu kita akan mati. Dah gerak dah gerak. Angkat tangan siapa yang gerak. Ya, saya dah dekat setahun dah. Ya, saya pernah gerak tau pusat saya tu. Tapi tak tepat. Kemudian saya di Tazkirah di Surah Yahmad Bersembilan tu ngaji Muslimat Zuhur, kelas dia Zuhur saya ngajar sana. Saya pengsan. Pagi tu saya gerak, tengah hari saya Zuhur saya ngajar pengsan. Melayang dia suaranya. Gitu. Saya jatuh. Diangkatlah dengan suami yang ngaji dengan saya tu. Tapi mesra. Dia ke mesra tu lebih 1 jam, kata doktor mesra tu, kata siapa nama doktor tu? Dia kata kurang air. Masuk air kat saya. Tak mati pula sampai sekarang. Itu dah. Ya, kena COVID tu dia tak mati pula saya kata. Kena COVID tu tak mati pula kata teman satu saya mati gerak pusat. Tapi sipi lah. Kata Piramli tak kena tepat, dia kena tu, nyipi-nyipi. Kena kepala muka manis pu kan. Dia tak tepat kata dia. Itu kata dia lah, wallahu alam lah, tu hadis ke tidak, wallahu alam, tak ada mati dah. Tapi tak ada tahu. Ya, tarikh mati kita tak dapat tahu tu bila masanya. Besok dah mati kita akan hidup kali kedua. Hidup kali yang kedua. Ini pertama. Dah mati 2 kali, hidup 2 kali besok. Lepas kiamat kita akan bangun semula. Ya, tu macam Piramli tengok baca trompet kat kubur tu. Bila apa tu? Yang dibaca trompet bangun jeng tu. Agaknya gitulah ya. Tapi kalau ke hadis ya yang bangun dulu yang mati kat Mekah lah. Sebab tu kita minta mati kat Madinah ya. Mekah dah baidah kan bangun dulu masa tu. Dia akan bangun dulu yang sangka kali tu tiup akan bangun dulu. Sebab tu kita ada 2 sunat mati minta kan. Dalam Islam ada sunat minta mati sunat hukumnya 2. Yang minta mati sunat hukumnya 2 saja. Pertama mati syahid. Yang kedua mati kat Madinah. Yang minta mati padahal itu sunat hukumnya. Yang lain tak boleh. Sakit macam mana pun tak boleh mati. Sakit macam mana pun jangan minta mati. Lapik kalau minta mati. Lapik dengan Allah. Ya Allah, kalau kau panjang umur baik, ya Allah, kau panjangkanlah umur aku, ya Allah. Kau tak baik susah nak beribadah padamu, ya Allah, kau ambillah aku. Gitu dia berlapik. Dia tak berdirect minta mati, tak boleh. Tapi syahid boleh. Wa amisna bimauti syuhada. Minta matikan aku, ya Allah, orang yang syahid. Dia minta kepada Allah. Sunat kita minta. Dari Madinah kita mati. Kita. Tapi jamaah haji minta ke Madinah. Sebab tu kita mesti tahu juga. Kadang saya minta haji. Kita disuruh minta mati ke Madinah. Tapi yang pergi yang sehat-sehat. Ya tak mati. Kalau boleh yang sakit tu pergi dulu. Biar mati kat sana. Tak rugi apa-apa pun tabung haji. Yang sakit-sakit itulah pergi sana biar mati kat sana. Ini tidak, yang sehat-sehat yang pergi ya tak mati. Silap betul saya kata. Bukan kita yang nak Ustaz, Saudi yang punya undang-undang SOP-nya. Ya okey, sudahlah kalau bukan kau yang minta tak apalah ya. Itu Saudi punya undang-undang, nanti kuburnya penuh lah. Allah boleh buat kubur yang luas lagi kan. Misal kata gitulah. Misal kata. Itu kita akan hidup kali yang kedua nanti. Masalah yang timbul di para muslimin, kenapa Allah bangunkan semula dah mati? Terus tak hidup tak boleh ke? Tak bangun semula, tak berlaku kiamat tak boleh ke? Kalau Allah tak cipta satu benda hari kiamat ni, kita akan mati tak hidup semula. Allah tak bersifat dengan sifat adil. Kalau dah mati tak hidup semula. Dah mati habis gitu, macam hayawan mati, macam kucing mati, habis gitu saja, tak ada persoalan. Allah tak adil. Tak adil. Kalau tak mati semua, Allah mampu bagi makan, semua mampu. Alam yang lebih luas itu kuasa Allah. Kun, jadi tak masalah apa pun. Tapi Allah bersifat adil. Sebab tu dimatikan kita. Kalau tak mati tak adil. Kenapa pula Ustaz? Pasal kat dunia macam-macam beragam. Ada yang kaya, ada yang miskin, ada yang jadi datuk, ada yang bakat besar, ada yang jadi agung, ada yang tukang sapu sampah, ada yang cacat, ada yang handsome, ada yang tidak. Kau tak bangun, Allah tak adil lah. Untunglah jadi agung tu tak pernah pakai cangkul semua hidup. Jadi Perdana Menteri tu untunglah tak pernah pakai tajak semua hidup. Pakai tajak sekali pun masuk TV berapa kali. Sekali tu pakai tajak, masuk TV berapa kali. Kita dah puluh-puluh pakai tajak tak masuk langsung. Tak adil Allah kalau tak hidup.
pasal adil lah. Ya, itu sebenarnya tengok kita saja. Ya, kata Allah apa? Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah tengok kita tu saja. Ya, Allah jadikan mati dan hidup. Untuk apa? Untuk tengok kita lah. Siapa antara kita yang baik segi amalnya. Tapi tak akan jadi amal jadi baik mereka padu empat ini tadi. Ilmu tauhid berpadu Abu Hasan Asari, ilmu fiqh pandu Imam Syafi'i, ilmu tasawuf pada Imam Ghazali, dia akan jadi baik. Kalau tak akan jadi baik, nanti jadi macam-macam jadi gitu. Ya, contohnya gitu. Itulah. Ya, kata Allah, Allazi khalaqal mauta wal hayata. Allah sebut mati dulu baru hidup. Allah jangan fikir tentang akhirat. Pasal dunia ni ialah tak lama. Kalau kaya-kaya pun alah nak buat apa? Jangan banyak-banyaklah, dapat 2 juta sudahlah. Jangan banyak-banyak nak buat apa duit. Dapat 2 juta sudahlah. Cukup. Masuk tabung haji sebulan 10,000 sudahlah. Nak buat apa lagi? Kalau antum besok pencen gaji besar, pangkat besar, dapat simpan duit 80 juta, umur 80 tahun, nak buat apa duit tu? Kenapa? Kalau antum simpan duit pasal gaji besar punya pasal, pangkat besar punya pasal, kat bank 80 juta, umurnya 80 tahun, nak buat apa duit tu? Nak kahwin dua. 80 tahun nak kahwin dua. Tahiyat pun dah makruh kata Imam Syafi'i. Illallah, dah makruh dah. Faham tu? Faham? Faham ke ni? Faham. Alhamdulillah dah habis waktu saya punya isyarat. Itu kita sama akan datang tadi insya-Allah. Ya, apa pesan kita ni tentang hari kiamat, bincang nanti yang betul daripada Allah, yang lemah itu pun sendiri, tutup dengan tabi kafarah dan suratul As. Subhanakallah. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal insana lafi khusr illa allazina wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.